Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala Rasuli Rabbil Alamin, Nabiyyina Muhammad ibn Abdullah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah, amma ba'd. Muslimin dan muslimat, para jemaah, para penonton sekalian, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, syukur kita kepada Allah Azza wa Jalla pada pagi Jumaat yang mulia ini, iaitu 19 Syawal 1443 bersamaan dengan 20 hari bulan Mei 2022, kita dapat bertazkirah di Tabung Haji Convention Center di KLI ini, sempena dengan Qimmat Ulama'il Muslimin, persidangan Muslim Scholar Summit yang akan membincangkan isu wahdatul ummah, khususnya tentang Al-Qudsus Syarif ataupun isu Palestin. Jadi alhamdulillah, dengan izin Allah Azza wa Jalla, ana salah seorang yang diberi peluang untuk hadir bersama mendengar para ulama kita berbincang tentang suatu isu yang menarik, yang besar, yang menjadi perhatian umat Islam di seluruh dunia, tentang keadaan Al-Quds ataupun Palestin yang dijajah oleh Zionis, oleh Yahudi yang sudah agak lama. Tetapi isu ini adalah isu umat Islam. Dia juga adalah merupakan perkara yang besar kerana dia menjadi kiblat yang pertama kita umat Islam sebelum fawalli wajhaka syatral masjidil haram ditukar ke Kaabah al-Musharrafah. Jadi sebelum kita pergi kepada cerita Qimmat Ulama'il Muslimin, lebih dahulu suka ana sebut kepada para jemaah sekalian tentang kelebihan hari Jumaat. Kita ini berada pada hari Jumaat. Dalam hadis yang diriwayat oleh Aus bin Aus daripada Nabi sallallahu alaihi wasallam, baginda bersabda, "Inna min afdali ayyamikum yaum al-jumu'ah." Di antara hari yang terafdal daripada hari-hari kamu ini, iaitulah hari Jumaat. Mana hari Jumaat ni? Dalam seminggu. Sebab kita ada lagi hari lain dalam setahun, hari Arafah. Jadi kita ada bulan Ramadan, ada malam Lailatul Qadar. Jadi setiap masa tu Allah SWT beri kepada kita, bermakna dalam seminggu kita kena refresh balik. Ada perhimpunan Jumaat, ada peringatan solat subuh tadi pun para jemaah tuan-tuan dan puan-puan sudah dapat mengikuti bacaan imam surah As-Sajadah, surah Al-Atal Al-Insan, yang menyebut tentang kedudukan kita di atas dunia dan kita akan pergi ke hari kiamat. Ini peringatan mingguan. Nanti solat Jumaat nanti pula para kaum muslimin, mungkin sebahagian muslimat ada tempat yang boleh solat Jumaat juga, kita akan mendengar. Ataupun zaman dekat-dekat nak kiamat ni, kita ada live daripada masjid-masjid yang telah live kan khutbah. Yang penting kita akan dipesan dengan kalimah ittaqullah, hendaklah kamu takut kepada Allah Azza wa Jalla. Maknanya setiap kita, setiap orang diberi peringatan dan diberi perhatian. Maka Nabi SAW bagi tahu, pada hari Jumaat ini ada peristiwa-peristiwa yang besar. Fihi khuliq Adam. Pada hari Jumaat dijadikan Adam. Adam mari daripada tanah. Dan kita mari daripada Adam. Semua manusia ini mari daripada Adam, daripada tanah. Bukan mari daripada cahaya sebagaimana yang dipahami oleh sebahagian orang. Wa fihi qubit, dan pada hari Jumaat juga dia dimatikan. Wa fihi nafkhah, akan berlakunya kiamat pada hari Jumaat. Maka Nabi SAW beri kepada kita satu tip, fa aktsiru alayya minas salah, maka perbanyakkanlah selawat ke atasku, fa inna salatakum ma'rudatun alayya, kerana selawat kamu itu akan dibawa, dibentangkan kepada aku. Dulu kita duk fikir macam manalah selawat kita nak dibentangkan kepada Nabi SAW. Nabi berada di Madinah. Rupa-rupanya bila mari zaman kita ini, banyak tanda-tanda kiamat
Yang dulu kita rasa macam payah nak faham, tak berapa nak logik, susah nak analisis, susah kita nak buat kronologi. Tapi dengan adanya peristiwa, dengan adanya teknologi sekarang ni, banyak tanda-tanda kiamat. Peristiwa-peristiwa di sana dapat kita lihat bahawa dengan adanya online, dengan adanya berbagai-bagai ayat rakaman tayangan ini, bahawa pada hari kiamat, faman ya'mal mithqala dzarratin khairan yarah wa man ya'mal mithqala dzarratin syarran yarah. Semuanya berada di mana? Di depan mata kita. Kita boleh nampak apa yang kita buat hari ini, apa yang kita cakap hari ini. Mungkin kita ditayang balik dan senang je. Kita sendiri duduk live tengah duduk makan pun ambil selfie, kita sendiri ambil gambar kita sendiri. Kita mengatakan itulah kita yang ada di saat ini, para jemaah sekalian. Maka para sahabat sebelum diberitahu tentang keadaan Nabi SAW dalam kubur, mereka bertanya, qalu ya Rasulullah kaifa tu'radu salatuna alaih wa qad arif. Bagaimanakah selawat kami dibentang kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam sedang Nabi sudah arim, bermakna balik, sudah hancur. Dia ingat ke kubur, dia ingat ke jasad Nabi ni sallallahu alaihi wasallam macam orang lain juga akan hancur. Qala sallallahu alaihi wasallam, inna Allah azza wa jalla qad harrama 'ala al-ard an ta'kula ajsad al-anbiya. Nabi sallallahu beritahu bahawa bumi tidak dibenarkan untuk makan jasad para nabi. Mana jasad mereka tidak diusik. Hadis ini rawahu Abu Daud wa ghairuhu. Maka kita perbanyakkanlah selawat ke atas Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kadang-kadang timbul lagi soalan, selawat mana kita nak baca ustaz? Selawat ni banyak sangat. Selawat apilah, selawat tu selawat ni. Kita kata selawat yang paling baik iaitulah selawat yang tuan-tuan dan puan-puan baca dalam solat. Dia panggil as-salat, selawat Ibrahimiyah. Selawat Ibrahimilah selawat yang paling baik. Sebab apa? Sebab dia lahir keluar terbit daripada mulut Nabi sallallahu alaihi wasallam. Apabila ditanya oleh beberapa orang sahabat, kaifa nusalli alaik ya Rasulullah, bagaimana kami nak selawat? Maka pada ketika itu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam beritahu, qulu katakan, Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad sampai ke innaka Hamidum Majid. Bermakna para jemaah sekalian, kita diajar oleh Nabi sallallahu dengan format yang begitu baik, dengan lafaz yang begitu indah. Tapi kadang-kadang kita rasa macam tak kuat dah hak Nabi ajar ni sallallahu alaihi wasallam. Yang kita yang lain tu kita rasa lebih kuat. Kita kata la ya akhi, yang terbaik apa yang dipilih oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam untuk dia dan untuk umatnya. Alhamdulillah. Jadi itu mukaddimah kita tentang hari Jumaat. Jadi pada hari Jumaat ni panggil hari selawat. Maka para jemaah sekalian, bila kita kata hari Jumaat hari selawat, maka kita kena perbanyakkan selawat. Fa'aksiru, perbanyakkan. Apa yang dikatakan wi'a'us salah, bekas selawat itu bermula daripada mana? Daripada maghrib Khamis sampai maghrib Jumaat. Itu kita ni malam, hari dalam Islam ni dia bermula daripada malam. Kita kata malam Jumaat, maknanya maghrib tadi sampai maghrib. Kecuali hari Arafah. Hari Arafah dia tak mula malam, dia mula besok. Hari Arafah dia bermula siang, berakhir kepada pagi besoknya, pagi hari raya. Itu saja hari yang berbeza. Yang lain-lain bermula malam. Jadi itulah para jemaah sekalian tentang kedudukan hari yang sangat cantik, yang sangat indah, yang ada di hadapan mata kita pada saat ini. Baiklah muslimin dan muslimat, para jemaah sekalian, sekarang ini kita balik kepada qimmatu ulama'il muslimin. Qimmah, mana qimmah? Kemuncak Muslim Scholar Sabi, perhimpunan yang dianjurkan oleh Yayasan Dakwah Islam Malaysia, Yadim, dan juga Mai Al-Aqsa, dan juga beberapa lagi persatuan yang menganjurkan majlis ini. Kita mengatakan ini satu majlis perhimpunan yang dihadiri oleh beberapa tokoh-tokoh ulama daripada negara Arab dan juga daripada Nusantara, yang insya-Allah kalau ada peluang kita akan berbicara bersama dengan sahabat-sahabat kita yang daripada negara lain. Cuma tajuk yang kita nak sentuh di sini tentang wahdah asasun tahrir al-Aqsa. Kesatuan umat itulah menjadi tonggak kepada pembebasan Masjid Al-Aqsa.
Tapi kalau kita sama kita berkelahi, alah Masjid Aqsa di Palestin, kita duduk kat sini apa nak bincang tentang orang, kita mengatakan ini satu kepahaman yang silap. Sebab ada beberapa sebab, ana akan baca kepada para jemaah sekalian qarar bi sya'ni al-wahdatil islamiyah. Suatu keputusan yang dibuat oleh Al-Majma' Al-Fiqhi Al-Islami. Majlis Majma' Fiqhi Al-Islami ini ada dua di atas dunia ini. Untuk maklumat para jemaah sekalian, satu dia panggil Majma' Al-Fiqh Al-Islami Ad-Dawli, kesatuan fiqh, akademik fiqh Islam antarabangsa yang berpusat di Jeddah. Dihadiri, diwakili oleh tokoh-tokoh ulama daripada negara masing-masing di bawah OIC. Satu lagi Al-Majma' Al-Fiqhi Al-Islami, ini di bawah Rabitah Al-Alam Islami yang berpusat di Mekah. Jadi dua, Jeddah di Mekah, tapi yang Jeddah ni lebih besar. Jadi satu keputusan yang dibuat pada tahun November 1998, setelah dibentangkan kertas-kertas kerja kepada Majma' dengan di bawah tajuk Al-Wahdah Al-Islamiyah. Wahdah Al-Islamiyah, setelah berlakunya perbincangan, munaqasyah dan perbahasan, maka mereka telah membuat ketetapan qarar mayani. Beberapa ketetapan seperti berikut. Jadi ketetapan inilah yang kita nak baca kepada para jemaah sekalian. Mudah-mudahan ada manfaatnya. Yang pertama, saya tak baca teks kalimah-kalimah, itu panjang, kita kena ambil jadi satu kuliah pula. Yang ni kita akan baca tentang keputusan dia secara poinnya. Yang pertama, innal wahdah al-islamiyah wajib amara Allah Ta'ala bihi. Kesatuan umat Islam adalah satu perkara yang wajib yang telah diperintahkan oleh Allah Azza wa Jalla, wa ja'alahu wasfan laziman li hadhihi al-ummah. Allah Ta'ala jadikan kesatuan umat itu suatu kewajipan yang lazim, maknanya suatu ketetapan yang tetap bagi umat Islam, umat Muhammad sallallahu alaihi wasallam, berdasarkan kepada Al-Quran Al-Karim. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Wa'tasimu bihablillahi jami'an wa la tafarraqu. Hendaklah kamu berpegang dengan tali Allah, yakni aibidinillahi azza wa jalla, semua sekali jangan kamu berpecah belah. Inilah yang dikatakan kesatuan umat di atas dasar wa'tasimu bihablillah, berpegang dengan agama. Surah Al-Imran 103, dan firman Allah Ta'ala, inna hadhi ummatukum ummatan wahdah. Ini umat kamu ni umat yang satu. Kita bertuhankan Allah yang esa, bertauhidkan kepada Allah Azza wa Jalla. Rasul sallallahu alaihi wasallam seorang, iaitu Muhammad bin Abdullah sallallahu alaihi wasallam. Kitab kita satu, Al-Quran. Nabi sallallahu alaihi wasallam beritahu, aku tinggal kepada kamu dua, Alkitab dan juga Sunnah. Maka ayat ini dalam surah Al-Anbiya ayat 92. Kemudian dikuatkan dengan sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, al-muslimuna tatakafa'u dima'uhum wa hum yadun 'ala man siwahum. Orang Islam ni mesti kesatuan dia untuk menjaga darah mereka. Tak boleh disewenang-wenangnya orang lain mari pukul kita, kita duduk diam tengok, tak apa, dia di Palestin, kita di sini. Dia di Syam, kita di sini. Dia di Rohingya, kita mesti berusaha. Wahum biyadun ala man siwahum, bermakna kesatuan umat itu mesti kuat ke atas orang-orang lain yang cuba nak mengganggu kita. Kalau orang bukan Islam tak kacau kita, tak ganggu kita, kita pun tak payah mengganggu dia, kita tidak jadi masalah. Maka di sini kata Nabi sallallahu alaihi wasallam, dan juga dengan amalan Nabi sallallahu alaihi wasallam, baginda juga telah menyatukan ummah pada ketika kedatangan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ke Madinah, bermula dengan al-mu'akhah, mempersaudarakan di antara Muhajirin dan Ansar. Kemudian menulis wasiqah al-Madinah al-Munawwarah dan piagam Madinah. Kemudian kesatuan itu dilaksanakan dan direalisasikan dalam kehidupan masyarakat. Maka tidak ada lagi perbezaan di antara orang yang hitam dengan orang yang putih, orang Arab dengan orang Ajam, orang tu dengan orang ni.
yang terbaik di kalangan kamu atqakum, orang yang paling bertakwa kepada Allah Azza wa Jalla. Maka itu qarar yang pertama, kita letak bahawa umat ini umat yang satu. Maka ayat-ayat Al-Quran dan juga hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam telah menunjukkan kepada kita bahawa kesatuan umat ini adalah merupakan satu agenda yang besar yang telah ditunjukkan oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam. Baik, qarar yang kedua ataupun ketetapan yang kedua, keputusan yang kedua yang telah disebut dalam persidangan yang tersebut, innal wahdah islamiyah, kesatuan umat itu terlaksana di mana fi tahqiqil ubudiyyati lillahi subhanahu wa ta'ala i'tiqadan wa qawlan wa amalan. Terlaksananya, apabila terlaksananya pengabdian diri kepada Allah Azza wa Jalla dengan perkataannya, dengan perbuatannya, dengan i'tiqadnya. Mana kita kena i'tiqad, iaitu kita mesti berpegang dengan tauhid kepada Allah Azza wa Jalla, kemudian dengan perkataan kita dan perbuatan kita berdasarkan kepada ala hadi kitabillahi wa sunnati rasulih sallallahu alaihi wasallam. Maka kita nak satukan umat. Hari ini kesatuan umat sudah ada. Pokok wahdatul ummah sudah ada, iaitu tauhid kepada Allah Azza wa Jalla. Cuma mungkin di sana ada berlaku beberapa punca yang menyebabkan kita tidak boleh berwahdah. Iaitulah perbezaan dari sudut pemikiran, perbezaan dari sudut budaya, perbezaan dari sudut kepahaman. Maka ini yang dikatakan perlu kesatuan. Sebab perbalahan ada kalanya bukan semua khilaf itu pecah. Sebagaimana yang maksur daripada Sayyidina Umar bin Abdul Aziz rahimahullahu ta'ala wa radhiya anhu, Umar berkata, aku suka tengok kalau dalam perkara-perkara furu' para sahabat Nabi radhiyallahu anhum berbeza pandangan. Sebab kalau mereka tak berbeza, suatu masalah itu jadi satu je. Tapi bila mereka berbeza, bermakna lorong tu banyak. Yang ni kata harus, yang ni kata sunat, yang ni kata macam-macam. Maka kita mengatakan ada keluasannya. Jadi dalam masalah dunia yang ada pada hari ini, dalam kita merealisasikan kehidupan beragama, kita juga kena mengambil kira tentang mazhab-mazhab yang ada dalam mazhab fiqh Ahlussunnah wal Jamaah, seperti Hanafi, Maliki, Syafi'i dan Hambali. Itu semua dalam skop Ahlussunnah wal Jamaah. Maka kita masih lagi boleh bersama dalam perkara-perkara yang asas, yang furu' itu kecil. Tapi wahdatul ummah duduk di mana? Duduk di dalam merealisasikan tahqiqut tauhid kepada Allah Azza wa Jalla yang sangat besar. Maka dengan itu umat Islam mesti mengambil langkah-langkah yang berhati-hati. Sebab orang-orang yang bukan Islam, orang-orang yang tak suka kepada Islam, mereka ada satu kaedah yang diguna, farriq tasud. Pecahkan orang Islam, kamu akan dapat menguasai mereka. Ini punca kerusakan yang berlaku ke atas kita. Sebab bila kita berpecah, orang lain akan jadi kuat. Bila kita berpecah, maka orang lain juga akan menjadi mempunyai kekuatan untuk mengalahkan kita. Baik. Itu yang kedua. Yang ketiga, innal ikhtilafatil fiqhiyah. Ini bawah mah tajuk dia. Perkara yang ketiga, perbezaan furu' fiqh allati mabnaha 'ala al-ijtihad, yang dibina di atas ijtihad kepada nas-nas syarak, dan juga apa yang terkandung dalam nas itu amrun tab'iyyun fi haddi dzati. Mana satu perkara yang biasa. Dan kita tengok perbezaan pandangan para ulama imam itu menyuburkan lagi fiqh itu. Sekarang ni lah sebagai contoh lah untuk kita di Malaysia. Tuan-tuan dan puan-puan baru je melalui satu hari yang menarik, iaitulah kita katakan hari raya Aidilfitri. Dulu dalam fiqh kita, zakat fitrah mesti dibayar dengan beras, dengan makanan. Kemudian bila tengok keadaannya agak sukar di saat bilangan penduduk satu kampung yang ramai. Satu buah kampung ada 3,000, ada 4,000 orang. Kalau 4,000 gantan, di mana ke imam nak berhari raya? Sudah pasti atas rumah dia semuanya beras.
sudah kita. Nah, akhir kali imam kata datanglah, masuk duduk atas beras lah. Tempat tak ada. Maka pihak pemerintah berijtihad mengambil pandangan mazhab lain di atas dasar ikhtilafat fiqhiyah, berbezaan fiqh itu mempunyai keluasan. Maka diambilnya pandangan fiqh Hanafi yang membenarkan bayar dengan qimah, dengan harga, selesai masalah. Bagi resik, ambil duit, ada ini fitrah untuk saya, ini fitrah untuk keluarga saya. Alhamdulillah, imam pun tak payah simpan barang banyak-banyak. Tak ada duit masuk je dalam akaun kepada pusat zakat masing-masing. Kita kata ini satu keluasan. Banyak lagi perkara lain. Bermakna, tuan-tuan dan puan-puan, dalam masalah furu' al-fiqhiyah, dalam masalah perkara-perkara cabang fiqh, jangan kita duk berkeras sangat. Sampai mereka kalau ini tak boleh, dalam solat tarawih nak main 20 ke 8 pun sudah hilang wahdah di antara kesatuan umat. Siapa dia buat 8 ini bukan tarawih. Siapa dia buat, macam-macam dia punya cerita. Yang penting kita kempen masyarakat supaya bertarawih bersama kita dan kita boleh selesaikan dengan cara yang begitu baik. Yang keempat, wujubul iltizam bihifzi makanati jami'is sahabah. Wajib kita umat Islam ini menjaga kedudukan para sahabat Nabi radhiyallahu anhum, bahawa kita juga kena memperkenalkan sahabat kepada masyarakat, kepada anak kita, cucu kita, ini sahabat Nabi. Kalau ada kumpulan-kumpulan yang cuba nak memperlekehkan sahabat-sahabat yang besar, seperti sahabat yang utama, Sayyidina Abu Bakar, Sayyidina Umar, Osman, Ali memang kumpulan ini memang setuju dengan dia. Kita kata Abu Bakar, Umar, Aisyah, Abu Hurairah. Kumpulan-kumpulan ini yang disebut dengan nama kumpulan Rafidah, yang cuba memperkecilkan sahabat Nabi, kita mengatakan ini kumpulan yang tidak boleh kita bersama. Dan kalau mereka nak duduk dalam wahdatul ummah, hentikan perbuatan yang buruk itu. Sebab itu bila ada peristiwa orang nak takrib, nak takrib, nak mendekatkan di antara kepahaman sunnah dengan puak-puak Rafidah ini, kita kata yang pertama sekali kamu kena berhenti mengutuk para sahabat Nabi. Lebih-lebih lagi ibu kita Ummul Mukminin Aisyah radhiyallahu anha. Bagaimana mak kita tak reda orang kutuk? Bagaimana kita boleh berdiam? Bagaimana kita boleh nak senyap orang kutuk ibu kaum mukminin yang telah disebut yang telah disayangi oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam? Maka perlu nak kesatuan, tinggalkan perbuatan-perbuatan yang karut, yang tidak baik. Jadi agama kita ni agama amali, bukan agama nostalgia. Kalau Aziz duk pukul panggil Husin je, apa yang kita nak satu atas nama Husin? Jadi di hari ini kita satu. Senang ya para jemaah sekalian, dalam masalah-masalah yang berlaku itu boleh kita buat. Nak kesatuan, duduk di atas persatuan. Perkara yang kelima, wujubul iltizam bil kitab was sunnah wa hadi salafil ummah minas sahabah radhiyallahu anhum. Wajib kita berpegang dengan Quran, dengan sunnah dan juga kepahaman para sahabat. Hari ini kalau kita nak tengok, yang ramai, umat yang ramai daripada peringkat awal daripada zaman Nabi SAW yang disebut dengan nama Sawadul Azam, itu duduk di mana? Duduk daripada para sahabat. Yang kerana itulah kita ni berkenaan dengan nama Ahlus Sunnah. Mana orang yang berpegang dengan sunnah Nabi sallallahu wal jamaah, yaitu jamaatul muslimin yang telah ditinggalkan, diasaskan oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam. Bukannya semua jamaah, semua sekarang ni semua banyak jamaah-jamaah yang ada. Atas dunia ni berapa jamaah ada? Kalau kita nak kata orang ni declare dia, orang ni yang betulnya kita balik kepada jamaatul muslimin yang disebut dengan nama As-Sawadul Azam. Ada sebuah buku, saya baru dapat buku ni. Sahabat-sahabat balik daripada Mesir dia bawa. Tajuk dia senarai ulama As-Salaful Ummah. Dia mengatakan Sawadul Azam itu bermula daripada sahabat. Sebab yang menyeleweng daripada sahabat ni siapa? Yang menyeleweng daripada jalan sunnah itu siapa? Mu'tazilah. Tak ramai. Kemudian mari buat Jabariyah, Qadariyah, tidak ramai pada peringkat awal. Cuma bila mari kurun yang keempat, yang kelima, yang belakang tu barulah mula timbulnya perkara-perkara tersebut. Maka dengan ini wajib kita berpegang dengan sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam. Jadi kita nak berpegang dengan sunnah, nak berpegang dengan ajaran para sahabat, nak berpegang dengan amalan-amalan yang telah ditinggalkan oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam merupakan kesatuan umat. Sebab saya buat contoh mudah. Waktu saya balik berdakwah di Malaysia ni, para jemaah sekalian, kita pergi di surau, pergi di masjid, pergi di selepas solat fardu, macam-macam versi ada. Imam ni mula dengan Al-Fatihah, imam ni mula dengan bacaan-bacaan. Imam ni, kita kata, bukan ke dalam kitab kita, dalam sunnah sudah ada. Selepas solat kita mula dengan istighfar.
Ana pun buka kitab-kitab fiqh dalam mazhab Syafi'i. Bila kita buka kitab fiqh dalam mazhab Syafi'i, kita kata Masya Allah, Tabarakallah, memang tersusun amalan-amalan itu diambil daripada sunnah Nabi dan benar menjadi asas kepada dalam fiqh mazhab Syafi'i. Tapi bila mari kemudian masing-masing tulis buku tentang solat, tulis buku tentang ibadat, maka pada ketika itulah berlakunya perbezaan-perbezaan yang ketara. Ada yang kuat, ada yang perlahan, ada yang ikut suara mic, mikrofon yang begitu kuat. Kita mengatakan ini adalah merupakan suatu perkara yang agak sukar untuk kita nak menyatakan di manakah kesatuan umat, di manakah wahdatul ummah itu. Wahdatul ummah duduk di paksi yang besar, berpegang al-i'tisamu bil kitab was sunnah, berpegang dengan kitab dan sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam adalah merupakan perkara asas yang perlu kita buat. Maka itu dia panggil 5 perkara ataupun 5 perkara tausiah, qarar yang telah dibuat, kemudian dibawa satu keputusan, dia panggil tausiah ataupun resolusi daripada persidangan Majma' al-Fiqh ini. Maka mereka mengatakan apabila kita lihat pada zaman kita hari ini, banyaknya perpecahan, banyaknya pelbagai pemikiran dari sudut masyarakat, dari sudut ekonomi, dari sudut berbagai-bagai syiar yang ditimbulkan, seperti syiar al-aulamah. Aulamah ni panggil globalisasi ataupun wal ilmaniyah, sekular, wal hadasah, puak-puak yang baru ni, puak-puak ahli-ahli sastrawan dan macam-macam. Dengan sebab terbukanya dunia langit terbuka, maka ketika itulah menjadi tanggungjawab pemimpin, para pendakwah dan dunia Islam mesti mengambil langkah-langkah menjaga kesatuan umat ini, kembalikan kepada paksi asal kesatuan umat yang perlu kita buat, yang perlu kita jaga. Baik para jemaah sekalian, itulah secara ringkasnya. Kalau kita nak baca keputusan itu panjang. Jadi alhamdulillah bersama saya pada pagi ini wakil daripada Rabitah Ulama Du'ah Janub Syarqi Asia, Rabitah pendakwah Asia Tenggara. Sahabat saya Dr. Zaitun Rasmi yang bersama dengan kita. Persilakan Bapak Zaitun untuk berbicara kita pada pagi yang disedia ini, insya-Allah, tentang wahdatul ummah menjadi tanggungjawab kita. Ambil kursi. Assalamualaikum. Saya sebetulnya mau dengar saja. Oh ya, boleh kita ambil kursi. Ini saja. Ada salah saya. Terima kasih, di sini saja. Waduh, saya tak menyangka. Silakan. Jadi alhamdulillah bersama dengan kita Ustaz Zaitun ataupun Dr. Zaitun Rasmi, sahabat saya yang belajar sama-sama di Universiti Madinah, dan sekarang ini dia memegang jawatan Ketua Rabitah Pendakwah Asia Tenggara. Dan lain-lain lagi dah jawatan. Boleh Ustaz Zaitun ceritakan kepada kita tentang usaha-usaha dakwah Rabitah kita ni untuk kesatuan umat, apa yang sepatutnya dipersilakan. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa mawala wa la haula wa la quwwata illa billah. Sangat bersyukur pada Allah SWT dan sangat berbahagia bisa menyertai guru kita, ustaz kita Dr. Abdul Basit, yang sahabat saya sejak saya kuliah bersama di Islamic University Madinah, dan saya sangat mencintai ya Ustaz Abdul Basit karena sejak ketemu dari awal, subhanallah, senyum yang tak pernah hilang dan masya Allah tawadhu'nya, barakallahu fiik wa fikum jami'an. Dan saya tadi selepas salat subuh saya tengok ada Ustaz Abdul Basit. Dari jauh saya lihat, itu Ustaz Abdul Basit nih. Ini lagi berkongsi ya, begitu Ustaz ya, tentang muktamar. Wah, saya tak mau melepaskan atau tidak mau ketinggalan dengan majelis, sebab ini majelis kebaikan dan disebutkan di dalam athar ya yang sahih, idza marartum bi riyadil jannah farta'u. Ya, kalau lewat ke taman-taman surga, mampirlah, singgahlah. Apa taman surga itu? Majelis ilmu. Dan walaupun ini dilakukan secara online, tapi tetap majelis ilmu. Ya,
dan saya berbahagia karena bisa mendengar langsung apa yang disampaikan oleh Dr. Abdul Basit. Ya, saya merasa hari ini saya dapat karunia dari Allah SWT, apalagi mengikuti penjelasan beliau tentang persatuan umat. Ini luar biasa ya, dan ini salah satu daripada tujuan kita, salah satu daripada amanah mas'uliyah kita, bagaimana mewujudkan persatuan umat, perpaduan umat. Terlebih-lebih lagi ketika kita menyadari adanya tugas dan tanggung jawab yang besar di pundak kita, seperti membebaskan Al-Masjidil Aqsa. Dia adalah ulal qiblatain, dia adalah kiblat pertama kaum muslimin ya. Dan dia adalah masra baginda kita, junjungan kita yang sangat tercinta, Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Jadi kita sangat menyokong adanya tema ini ya, perpaduan atau persatuan, al-wahda atau al-wihda, untuk membebaskan Al-Aqsa insyaallah ya. Dan saya seperti dikatakan Ustaz Abdul Basit, Doktor, bahwa sementara ini menjadi pengerus ya, istilah sini ya. Pengerus ya, Rabita yang dipertua. Dipertua ya, ulama dan duat Jalur serta Asia. Ini karena kami bersama-sama dengan beliau telah membentuk atau menumbuhkan ya persatuan ini, dan waktu itu dibuka yang sekarang timbalan Presiden Republik Indonesia. Jadi Masya Allah itu Robita kita berkah tuh. Yang buka tuh adalah Kiai Ma'ruf Amin, waktu itu sebagai ketua MUI. Beliau sekarang timbalan Presiden ya. Dan yang menutup waktu itu Datuk Sri Hamzah Zainuddin, NGO, organisasi kemasyarakatan NGO, namanya Al-Wahda Al-Islamiyah, Persatuan Islam di Indonesia. Kami sudah punya 34 cawangan provinsi dan sekitar 220 cawangan kabupaten kota. Alhamdulillah. Kabupaten itu apa? Kabupaten itu seperti Sepang, Daerah? seperti ya daerah. Kalau provinsi seperti Selangor, Negeri. Nah, sini negeri, kemudian daerah. Oh ya, jadi di sana provinsi, kemudian kabupaten atau kota. Kami 34 provinsi sama 34 negeri itu. Ya. Daerah ada 550. Alhamdulillah. Dan kami sekarang ini sudah ada kurang lebih 300 sekolah. Alhamdulillah ya, kami bina di sana. Dan kami sangat berharap untuk selalu membina persatuan, perpaduan, dan kita bersama-sama Nusantara ini ya, untuk memperkuat umat di sini yang dapat mengembalikan kejayaan umat. Dan kalau umat Islam jaya, umat-umat lain pun akan ikut. Sebab Islam ini rahmat. Jadi tak perlu ada yang khawatir dari umat-umat lain kalau ada kemajuan umat Islam. Saya kira ini saja sedikit perkongsian. Ini kehormatan dari Dr. Abdul Basit. Sepatutnya beliau sendiri saja, tapi ini saya sangat berterima kasih bisa ikut berkongsi dalam majelis mulia ini. Barakallahu fikum. Baik, satu lagi yang saya minta supaya Dr. Zaitun, usaha-usaha menyedarkan masyarakat tentang kepentingan Tahrir Al-Quds, membebaskan Palestin ini di peringkat Rabitah kita ataupun di peringkat di Indonesia, apakah peranan ataupun tanggung jawab yang telah dilakukan? Ya, terima kasih. Ya, jadi kita semua tahu bahwa Tahrir Al-Aqsa kewajiban setiap muslim. Sebab bagaimanapun ini satu adalah masjid yang satu dari 3 masjid yang paling tua. Yang kedua dia ulal qiblatain, dan yang ketiga memang tanggung jawab manusia merdeka untuk memerdekakan orang-orang yang terjajah ya. Jadi sebetulnya bukan muslim saja sepatutnya wajib untuk memerdekakan. Nah, Al-Aqsa, kita semua alhamdulillah di Rabitah sudah melakukan langkah-langkah, sudah beberapa kali pertemuan ya, kita adakan muktamar Rabitah pun dari awal membicarakan masalah Palestina ya. Kemudian pernah di Jakarta diadakan khusus ya oleh Rabitah ulama Asia Tenggara ini
satu tajuk namanya Ad-Difa 'anil Muqaddasatil Islamiyah. Ya, Ad-Difa 'anil Muqaddasatil Islamiyah. Bagaimana membela seluruh tempat-tempat suci Islam, ya, dan tentu termasuk Al-Aqsa. Lalu kemudian kami di Rabithah selalu berusaha menyadarkan umat untuk jangan melupakan Al-Aqsa. Ya, walau belum jauh di sana, tapi jangan dilupakan Al-Aqsa ini, karena kita punya hubungan yang sangat erat dengan Al-Aqsa ini. Nah, mari kita berbicara seperti kata Ustadz Abdul Basit tadi, betul bahwa ke anak kita, ke keluarga kita, tetangga kita, mari dibicarakan Al-Aqsa. Paling minimal itu ya, yang kita lakukan, kita sampaikan ada Al-Aqsa, jangan dilupakan. Kemudian mari kita banyak doa, ya, agar Allah mudahkan, Allah bantu kita Al-Aqsa. Dan kalau bisa kita juga berderma, ya, untuk Al-Aqsa. Kita siapkan, mungkin kita berderma untuk negeri kita, untuk jiran kita, ya. Itu memang lebih utama dulu sebab al-aqrab fal-aqrab. Tapi jangan lupakan derma juga buat Al-Aqsa, ya, yang harus kita bebaskan dari penjajahan Zionis saat ini. Ya, itu sedikit barangkali, dan alhamdulillah kita banyak NGO yang memperhatikan masalah Al-Aqsa ini. Tapi secara khusus saya juga mau sampaikan begini, kami terus terang sangat bangga dan sangat bersyukur dengan peran Malaysia, Sya'ban maupun hukum, ya, sebab kerajaan Malaysia sangat memperhatikan masalah Al-Aqsa dan qadaya muslimin secara umum, alhamdulillah. Jadi kami juga ucapkan terima kasih pada Malaysia dan kepada kerajaan. Terima kasih kepada Ustaz Dr. Zaitun di atas orang mudahkalah ataupun musyarakah walaupun secara ringkas untuk persidangan Muslim Sekolah Summit ataupun Qimah Ulama Muslimin yang bermula pada pagi ini insya-Allah dengan majlis perasmiannya dan juga berakhir pada hari Ahad nanti insya-Allah. Jadi beberapa tokoh-tokoh ulama yang akan bercakap, mudah-mudahan kita bercakap, kita berusaha untuk menyedarkan masyarakat, mudah-mudahan ada manfaat. Jangan pula kata cakap saja pokok ni. Kita kata kalau kita tak cakap langsung orang tak tahu. Macam bila-bila bulan Ramadan, imam-imam Masjid Haram selalu akan sebut je. Betul. Allahumma ansur ikhwanul muslimin fi Palestin, Allahumma harril Quds, bebaskan Palestin. Betul. Jangan pula kita kata tak bebas-bebas pun tak payah doa lah. Doa itu sendiri sudah mendapat pahala. Betul. Ada doa wal ibadah, doa itu pahala. Jadi kita berbincang juga kita ada pahala atas dasar ihtimam bi amril muslimin, mengambil berat tentang tanggungjawab umat Islam. Dalam hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam sebut masalil mukminin, bandingan orang mukmin itu seperti satu anggota. Kita berjalan tersepak batu, sakit yang kaki. Tapi yang mengaduhnya mulut. Yang mengalirnya mata. Ya, habis itu yang sakit kepala. Yang sakit kepala. Jadi kita nak setiap kita mengasihi denyut jadi di sini. Pada bulan Ramadan baru ini satu video yang saya keluarkan, kerajaan Palestin, hukumah Palestin beri kepada Persatuan Cinta Gaza Malaysia. Dia beri tapak untuk wakaf buat binaan pusat aktiviti dakwah dan kebudayaan untuk Malaysia bangunkan. Betul. Cuma dengan perjanjian sekiranya NGO ni sudah tak berfungsi, bangunan tersebut terus diserah kepada Auqaf Palestin. Jadi alhamdulillah pada bulan Ramadan baru ini ramai umat Islam yang telah memberi sumbangan dengan untuk menjayakan program tersebut. Kita kata alhamdulillah, kita bukan hanya bincang tentang Palestin saja, kita juga ada bincang tentang Yaman, tentang Syam, di Rohingya yang terdekat dengan kita. Betul. Maknanya masalah ummah ini masalah yang besar. Tak boleh kita kata masing-masing bawa diri, nafsi-nafsi tidak ada. Nafsi-nafsi ini berlaku bila? Apa di akhirat? Di akhirat, betul. Di akhirat. Sehingga Nabi kata nafsi-nafsi. Betul. Aku nak jaga aku je. Izhab ila ghairi, izhab ila Nuh, izhab ila fulan. Kemudian jadi waktu kita sekarang ni belum peringkat nafsi-nafsi. Peringkat kita ni peringkat wahdatul ummah, peringkat kesatuan ummah. Jadi alhamdulillah, terima kasih kepada Ustaz Zaitun. Mungkin ada lagi sesuatu perkara yang untuk sebagai penutup bicara kita, Ustaz Zaitun ada idea nak sampaikan. Fadhal Mas. Terima kasih. Sebetulnya idenya semua sudah dari Ustaz Abdul Basit, ya. Hanya kita barangkali ingin menyampaikan bahwa mari semua umat menyuarakan tentang Al-Aqsa, ya.
paling tidak seperti kata Ustaz Dr. Abdul Basit tadi, berbicara. Kalau berbicara pun kita tidak bisa, apa yang kita lakukan? Ya, mari kita berbicara. Dan saat ini berbicara itu tidak sulit lagi. Sebab kalau dulu mesti ada mimbar, mesti ada mic, mesti ada orang yang dengar. Sekarang bisa berbicara lewat Facebook kita, lewat Twitter kita, lewat Instagram, lewat apapun. Kita berbicara. Mari kita berbicara. Kita berbicara dalam sudut pandang Islam. Mari kita bebaskan Al-Aqsa, tanah suci ini. Kita bisa berbicara kemanusiaan. Mari kita bantu orang-orang tertindas. Ya, kita berbicara orang-orang yang terjajah. Ya, padahal semua kita setuju penjajahan harus dihilangkan dari muka bumi. Saya kira itu saja Ustaz. Barakallahu fikum. Allah lipat gandakan pahala Dr. Abdul Basit dan tim, juga seluruh pendengar yang mengikuti acara. Baiklah muslimin dan para jemaah sekalian, tamatlah bual bicara kita pada pagi ini. Walaupun secara spontan tapi ada manfaatnya insya-Allah. Kalau ada lagi tokoh-tokoh ulama yang boleh kita berbicara, kita sambung lagi pada pagi besok insya-Allah. Syukran lakum wa jazakumullahu khairan. InsyaAllah kita akan dengar lagi lah pembentangan dan juga resolusi yang akan dibaca nanti untuk tindakan selanjutnya. Sekian, subhanakallah wa hamdika, asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Sebagaimana pesanan mesra daripada Abu Anas setiap kali Jumaat, ingat Jumaat, ingat selawat. Allahumma salli ala Muhammad. Ingat Jumaat, ingat baca surah Al-Kahfi, dan ingat kepada Islam, jangan lupa juga Palestin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.